so hari ni video pasal trip ke Josai International University. Okay, hari ni kita orang nak naik train dan dah sampai pun kawasannya. Can I try? So hari ni kita orang belajar macam mana cara nak buang sampah, do and don't dekat dalam apartment, macam mana nak beli insurans. Okay, ni plastik sampah dia ada dua jenis, ada tiga jenis sebenarnya. Warna kuning tu untuk barang-barang yang boleh dibakar, yang putih tu barang-barang yang tak boleh dipakar untuk dikitar semula lah. They are to fill out. If this is filled out, then you put these outside your apartment, like at the designated spot, so that every day they collect, the garbage pickers collect these bags. So, and kita orang belajar lagi say, rules example, do and don't sit in apartment. And you can't get back into your room and you left this inside your room, then you won't know how to contact us, right? Mm-hmm. So if you have this in your bag, then you'll remember, oh, here. And it has all the information. Okay. So our sekarang tour dekat around the university. Okay, ni dia punya student hall. Okay, tempat kita nak baca buku ke apa. And dia ada jual snakes dekat dalam machine tu. And then ni IT. Orang boleh search apa-apa je maklumat guna laptop, boleh print all for free. Ni pula sport center Josai University. So kita orang masuk kafe pertama. Nak beli makanan kat kafe ni semua kena guna tiket. Okay, so first sebelum pergi dekat kaunter, you kena beli tiket dekat vending machine, baru boleh order makanan. Ni tempat nak macam mana nak susun pinggan kat situ. And lepas tu kita orang diajar untuk macam mana naik bus pakai tiket kat vending machine tu. And Sakura dah belum. Okay, kat sini kita orang diajar macam mana nak buy insurance guna vending machine juga. Okay, so yeah, ni kita masuk library. Besar sangat library. Yang bestnya library ni sebab dia ada section untuk manga comics. Ha, nampak tak? Dan daripada anime curah-curah, dia orang sangat bangga dengan produk dia orang lah. So ada anime manga. And ada tempat DVD audio. Pas untuk orang sampai tengok DVD and tengok cara diorang susun kereta. Semuanya menghadap ke depan. Sekarang tengah jalan dekat Sekitar University dengan Bella. Tengok Sakura. Oh my god, Sakura. See? Tak belum lagi lah, ranting je dulu. Malam tu hari ni